Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tempahan kali ini diterima daripada pelanggan di Kuala Lumpur yang telah menempah kuih bakar. Setiap bekas kuih bakar akan diseal di bahagian penutupnya supaya tahan lama, tidak masuk angin dan tidak dimasuki semut. Inilah hayanas kuih bakar. Kuih bakar ni setiap bekas mengandungi lebih kurang 50 biji kuih bakar, dan setiap bekas ni disirkan supaya tidak memasuki semut dan tidak masuk angin. Ketahanan kuih bakar ni lebih kurang 3 bulan. Setiap bekas kuih bakar ni dijual dengan harga RM7 satu bekas. Pelanggan telah datang sendiri mengambil tempahan ni. Terima kasih diucapkan kepada pelanggan atas sokongan kepada Hainas Bakery. Untuk tempahan, anda boleh hubungi kami di link yang tertera di bawah. Terima kasih kerana menonton video ini. Sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum.